والله اكبر. Oh, nein. Evergreen. Come on, Mountain, do your job. Nice, Mountain. Nice, Mountain. Captain Ethiopia. Ooh, aye. Yang dah down dah tu. Ya tu. Tu ada dah. Nah, di dekat tepi tu dua orang. Ha. Nice, aku spotted. Penalty. Yes. Ambil dengan kau. Nak spawn pick aku. Wow. Belah kiri. Kanan. Kiri. Oi.
Sekejap aku nak cover belah sini je. Oh, nampak seram. Tak seram. Yes, see. Black beard last, nampak Black beard. Dapat blade-blade, jangan risau. Charlie, bomb detected.
Tengok kat kat tangga mega. Red stair, red stair. Sini ya? Haa. Sini sah. Wah, wow. Shotgun kau pakai. Ya Allah, ada orang dekat bawah. Rooftop right now. Op 4 eliminated.